boleh berkahwin walaupun sudah meninggal dunia. Perkahwinan ini dinamakan sebagai perkahwinan hantu. Salah satu tradisi ataupun adat di negara China di mana mereka yang masih mempercayai adat ini akan mengahwinkan dua-dua pasangan yang sudah meninggal dunia. Ada juga yang mengahwinkan lelaki yang sudah meninggal bersama dengan wanita yang masih hidup. Kerana di negara sana, mereka percaya bahawa wanita yang masih hidup dan tidak berkahwin ataupun berkahwin lambat ini sebenarnya adalah seorang wanita yang membebankan keluarga. Mengapa perkahwinan ini berlaku? Kepercayaan mereka tentang kehidupan selepas mati ini amat kuat sehingga mereka percaya bahawa roh yang ada jika mereka tidak berkahwin, mereka akan berasa kesunyian, akan mengganggu ahli keluarga yang masih hidup. Ataupun ada keluarga yang inginkan menantu perempuan wanita yang bersedia ataupun sudi menjadi pasangan, mereka haruslah membuat perjanjian wanita tersebut tidak boleh ada sebarang hubungan ataupun berkahwin dengan mana-mana lelaki sepanjang hayat dia. Acara ini sudah berlaku sejak 3,000 tahun dahulu dan kebanyakan masyarakat di negara China masih lagi mengamalkan kahwin hantu ini sehingga kini.